A complaint aired by a person who claimed his medical officer wife was overburdened with work due to shortage of manpower had come to the attention of Health Minister Khairi Jamaluddin. In fact, Khairi was baffled as to why the head of department and director of the said hospital, where the medical officer is currently attached with, did not inform the ministry on the manpower shortage. He told this to reporters on Tuesday when asked on the complaint raised by the husband of the said medical officer who worked at a hospital in Perak. Yang kedua ni adalah long term lah ataupun jangka masa panjang adalah tugas yang saya telah minta diselesaikan di bawah healthcare worker task force yang akan melihat kepada budaya kerja di Kementerian Kesihatan Malaysia. Kali ini saya dah sampaikan kepada pengerusi task force untuk melihat balik kenapa benda ni boleh berlaku. Kenapa kes seperti ini boleh berlaku. Dan saya rasa ini bukan kes yang terpencil. Mungkin ada di jabatan-jabatan lain juga yang berlaku. Kenapa ketua jabatan dan pengarah hospital tidak memaklumkan kepada bahagian sumber manusia bahawa ini berlaku. Kalau tak cukup jawatan dan sebagainya, kena bagi tahu kepada kita supaya Kementerian Kesihatan di bawah bahagian sumber manusia kita boleh mengambil tindakan supaya keadaan seperti ini tidak berulang. Jadi ini adalah sesuatu yang saya sendiri tidak puas hati bila saya melihat kepada aduan yang telah pun dibuat. Dan sudah pasti ini saya tahu bukan satu-satu kes, mungkin ada pelbagai lagi kes seperti ini. Soal jadual on call, soal allowance on call dan sebagainya, ini semua akan dikaji di bawah task force untuk kita keluarkan satu laporan yang menyeluruh dan untuk saya mencari penyelesaian yang menyeluruh kepada masalah ini.